Assalamualaikum. Salam sejahtera. Hello, hi. Apa khabar semua? Okey, kali ini vlog Abang Jas nak review lah ataupun nak introducing ke. Perkenankanlah satu produk yang Abang Jas gunakan kalau pergi memancing ikan peacock bass. Ikan peacock bass, geng. Okey, produk tu hasil tangan sahabat kita Apek Kuat. Apek Kuat. Ini dia. Apek Kuat. Barang apa ni? Closer menu. Closer menu ataupun kita panggil senang cakap bulu-bulu lah, geng. Bulu-bulu. Okey, geng, bulu-bulu ni, geng, kalau Abang Jas ke nak pergi mancing, kalau nak memancing peacock bass, geng, target ikan tu umpan ni kena ada. But Abang Jas kena wajib ada benda ni. Selain daripada gewang tiruan tu, kita pakai ni lah, bulu ni memang sangat efektif, sangat sangat padu lah. Memang PB kejar, memang dia suka lah. Kalau ada PB situ, confirm dia akan strike. Okey, geng, jadi kepada sesiapa yang berminat pasal bulu-bulu ni lah, bulu-bulu apek ni, sekedar bulu-bulu apek, okey, bolehlah contact nombor dia lah. Nanti saya bagi dalam description, saya letak. Okey, macam tu lah, geng, mantap. Apek bulu-bulu mantap. Assalamualaikum. Okey, geng, hari ni plan nak memancing berkayak, kayak mancing, geng. Turun dengan Sophie si Junior Channel dekat sini, geng, kasih air kerok, geng. Okey, geng, kita pergi register jap. Kita pergi register. Alright. Ajom, geng. Geng, nampak hari ini angin kuat. Nampak air kuat. Angin dia kuat. Okey, geng, dah set up, geng. Dah register. Okey, jom kita lancar. Mana ada prinsip? Situ? Tepi? Tengah kah? 30 cm. 880 pun jadilah. Ini strike lagi, apik strike lagi ni. Apik strike lagi. Okey. Apik bulu apik. Mantap oh. Mari. Geng, strike, geng. Gabut. Harus. Ini nih, saya sebut 20 cm. Mantap. Alright. Mantap. Mantap. Jangan.
mantap. Ini. Oh, strike, strike, strike. Jajah, aku main. Oh, size nih, tengok dulu lingkung, geng. Tunggu, sikit, sikit, kasih bunyi, sikit. Belanja, belanja, belanja. Geli. Mantap, geng. Oh, dia makan. Dia sip. Patut pun tak ada handshake, kan? Di jalan dia. Janji, janji, janji strike, ha? Saya juga keli ni dalam tamski. Lauk, lauk. Yang melepur dia. Saya, mantap. Dulu. Okey geng, satu lagi geng, produk ataupun satu lagi gewang yang Abang Jas suka pakai, iaitu daripada hasil tangan sahabat kita juga, Jerry Mantapo. Okey. Ataupun Jeffrey. Kita panggil dia Jerry lagi. Kita kawan-kawan panggil dia Jerry. Okey, gewang dia ni geng memang kalau dengan Abang Jas memang padu mantap lah. Memang padu ya pa. Okey, pensil ni geng hasil tangan Jerry. Abang just dah test, memang padu gila ya. Kalau ada PB dekat tengah situ ataupun dia tengah dekat situ lah, contoh dekat dia punya lubuk tu lah kan, dekat rumah tu dia tak keluar dekat rebah-rebah tu kan, kita main pensel ni yang dia main, dia paparas para air lah macam tu ni, air kan macam tu ni. Action dia sangat cantik lagi, memang padu mantap. Lagi satu color dia pun main peranan dia. Dia punya striking color dia tu, kalau PB nampak dia tak tahan geng, dia kejauh geng, gila bab. So jangan lupa geng, kepada siapa yang berminat boleh contact lah nombor, nanti Abang just letakkan nombor phone dia dalam video Abang Jas nanti. Lagi satu geng, ini pun pensel juga, sinking juga, tapi lebih kecil daripada yang tadi tu. Ini kira special edition dia. Dia keluarkan ni sempena apa ni, Palestin hari tu kan, We Stand With Palestine. Jadi dia keluarkan gewang ni, dia buat khas untuk solidaritinya terhadap sukungannya lah dengan Palestin. Okey Jeff, ini Jeff, karya kau Jeff, insyaAllah Abang Jas dah sampaikan niat kau tu lah dalam video Abang Jas ni, insyaAllah. Okey geng, kepada sesiapa yang berminat, okey, boleh cari Jeffrey ataupun Jerry. Okey geng, lagi satu geng, gewang ni geng memang kalau untuk mancing tarpon ataupun ikan bulan memang padu mantap. Betul geng, aku dah pernah strike ni geng. Okey, cuma Abang Jas tak record. Nanti insyaAllah nanti akan cari tarpon, akan gunakan umpan ni lah, insyaAllah. InsyaAllah next project geng, next project insyaAllah. Okey, macam tu lah geng, nanti apa-apa nanti, okey, kita sambung dekat video Abang Jas. Okey, insyaAllah padu mantap. Assalamualaikum. Mantap. Oh, Abang Jas. Oh, untuk sini eh.
Yes. Hewan kamu cakup, yes. Tak bawa, aduh lupa. Tetap. Orang yang cakap geng, Gewang Geri geng. Mantap geng, mantap geng. Alright Jerry, mantap gewang kau Jerry. Pekejap, cari lagi. Alhamdulillah, syukur. Strike lagi geng. Strike lagi geng. Mencakup geng. Aku keras gewang Jerry ni. Terbaik Jeff. Mantap gewang kau. Juvenile. Mantap Jerry. Terbaik Jerry, gewang kau color dia striking Jerry. PB tak tahan, dia kejau. Terbaik, mantap.